Tertarik dengan tawaran gaji lumayan dalam bidang logistik di luar negara, dua rakyat Sarawak membuat keputusan terbang ke Kemboja penghujung tahun lalu. Langit tidak selalunya cerah, tujuan kejaya beralih arah setibanya mereka di lapangan terbang Kemboja. Pasport dipegang ejen durjana dan mereka telah dihantar ke satu kawasan yang dikelilingi oleh lambakan pengawal keselamatan dan di situ mangsa menyedari ditipu sindiket. Ini luahan seorang anak sibu yang masih terkandas di Kemboja. Kira-kira 6,200 anak Sarawak di Semenanjung dijangka menghadiri acara tahunan Lan Berambeh edisi ke-14 pada Sabtu. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Penganjur Lan Berambeh Anak Sarawak 2022, Datuk Seri Fadilah Yusof, mereka terdiri daripada pekerja dan pelajar yang kini belajar di Semenanjung Malaysia, terutamanya di Lembah Kelang. Sarawak mempunyai potensi untuk menjadi pembekal makanan bukan sahaja di peringkat domestik, malahan global. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ia mampu direalisasikan memandangkan keluasan tanah yang luas dimiliki Sarawak untuk tujuan pertanian. Lembaga Pelancongan Sarawak STB menerima pengiktirafan antarabangsa apabila menggondol dua anugerah emas pada Patah Gold Awards 2022 anjuran Pacific Asia Travel Association pada Khamis. Pada majlis tersebut, Malaysia berjaya memenangi tiga anugerah emas dengan satu daripadanya milik Tourism Malaysia. Sarawak menyatakan hasrat untuk melihat lebih ramai wakil rakyatnya memegang portfolio penting di peringkat persekutuan. Naib Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, penambahan itu perlu terutamanya melibatkan kementerian yang berkait rapat dengan keperluan Sarawak.